Kita sedang ini membicarakan ini tentang hukum akam yang bersangkut ini dengan solat jamaah. Dan saya rasa tidak ada masalah apa yang saya bicarakan minggu yang lepas. Walaupun minggu lepas saya mengatakan ada benda yang susah sikit, ada perkara-perkara yang susah. Kita membicarakan ini khilaf dan 3 pendapat berkenaan dengan masalah masbuk. Betul ya? Dan selepas itu penulis ini membicarakan berkenaan dengan kalau sekiranya makmum dia kedepankan imam, dia ke depan imam, maksudnya imam belum melakukan rukuk, dia rukuk. Apa jadi kepada solat makmum? Kita mengatakan kalau sekiranya dia ke depan imam 2 rukun fi'li, batal solatnya. Kalau dia kedepankan dirinya daripada imam dengan 2 rukun fi'li, batal solatnya. Yani misalnya imam belum rukuk, dia rukuk. Selepas itu dia i'tidal. Selepas itu dia nak turun sujud. Bila dia turun sujud, batal solatnya. Kalau sekiranya imam masih berdiri. Ini kalau sekiranya dia melakukan dengan sengaja. Tapi kalau sekiranya dia melakukan dengan tidak sengaja, dimaafkan. Jadi apa dia kena buat? Dia kena kembali kepada qiyam. Dia kena kembali kepada imamnya. Ini adalah misal yang pertama. Misal ini yang kedua adalah dia ke depan imam 2 rukun fi'li tapi tak serentak. Seperti apa? Dia rukuk, imam masih qiyam. Selepas itu dia i'tidal, imam rukuk. Apabila imam i'tidal, dia sujud. Maka sekarang dia dah ke depan imam, ini berapa rukun? Imam belum rukuk, dia rukuk. Ini dah berapa? Ini dah 1. Selepas itu bila imam rukuk, dia i'tidal. Selepas itu imam ini i'tidal, dia sujud. Batal solatnya. Di sini kita mengatakan walaupun dia tidak kedepankan imam 2 rukun fi'li dengan berterusan. Ini yang disebutkan oleh penulis. Saya rasa ini juga kita dalam bicarakan ya? Jadi kedua-dua keadaan ini membatalkan solat. Jadi sama ada dia kedepankan imam 2 rukun fi'li dengan berterusan, ataupun dia kedepankan imam, dia kedepankan dirinya daripada imam 1 rukun, lepas itu imam turun, dia naik, dan imam naik, dia turun. Jadi dia juga telah kedepankan 2 rukun fi'li. Maka dengan ini batal solatnya. Tetapi kalau sekiranya dia kedepankan dirinya daripada imam 1 rukun fi'li, ini tidak membatalkan solat. Tetapi perbuatannya adalah diharamkan kalau sekiranya dia sengaja melakukan. Kalau sekiranya dia sengaja yakni melakukannya, maka ini adalah perbuatan yang diharamkan. Ini yang saya rasa kita berhenti pada minggu yang lepas. Jadi insya-Allah kita punya pengajian akan mula daripada sini. Saya rasa betul ya. Nanti kita lihat mana exactly kita berhenti. Baik, bismillah. Surah 295. 295. Baik. Ya, atas paragraf. Mendahulunya makmum atas imamnya dengan sengaja dan mengetahui sejauh 1 rukun fi'li sempurna. Ini yang tadi kita membicarakan. Ini yang tadi kita membicarakan. Ya, ini sekarang penulis ini mengatakan imam belum rukuk, dia rukuk. Ini adalah dia kedepankan 1 rukun fi'li. Jadi apa dia mengatakan? Mendahului imam atas imam, mendahului makmumnya atas imamnya dengan sengaja dan mengetahui. Yani dia sengaja melakukannya dan dia mengetahui hukumnya. Imam belum lagi rukuk, dia rukuk. Apa jadi? Yang dia mengatakan seperti halnya makmum telah rukuk lalu berdiri lagi untuk i'tidal, sedangkan imam masih berdiri dalam rukuk, hukumnya haram. Tetapi ia tidak membatalkan salat. Boleh insya-Allah. Jadi maksudnya di sini penulis sedang membicarakan perbezaan. Kita mengatakan kalau makmum kedepankan imam dengan 2 rukun fi'li, batal solat makmum. Tapi kalau 1 rukun fi'li, solatnya tidak batal, tetapi perbuatannya adalah diharamkan. Boleh insya-Allah. Ayo, saya rasa tidak ada masalah. Nah, teruskan. Seperti halnya makmum telah rukuk lalu berdiri lagi untuk i'tidal, sedangkan imam masih berdiri belum rukuk, hukumnya haram. Lain halnya makmum terlambat 1 rukun fi'li, hukumnya makruh, seperti keterangan mendatang. Lain halnya makmum terlambat 1 rukun fi'li. Ini terbalik pula. Tadi kita mengatakan makmum ke depan dengan imam. Imam belum rukuk,
makmum rukuk. Ini kita mengatakan perbuatannya haram. Sekarang pula imam yang ni rukuk, makmum pula tak rukuk. Masya Allah. Dari imam yang ni rukuk, makmum yang ni berdiri. Tetapi dengan satu rukun fi'li. Imam yang ni i'tidal, dia baru yang ni dia turun. Makruh hukumnya. Kenapa makruh? Sebab dia tidak rukuk bersama imam. Yani apa yang disunatkan adalah bila imam melakukan rukuk, makmum mendapatkan rukuk bersama imam. Tapi kalau sekiranya imam rukuk, makmum masih qiyam, imam ini i'tidal, dia turun. Jadi apabila dia turun, imam di mana? Imam ini sedang berdiri. Maksudnya dia tidak mendapatkan rukuk bersama imam. Ini kita membicarakan tentang muafiq. Kalau masbuk kita mengatakan dia tidak dapat rakaat. Kalau dia muafiq, maka makruh hukumnya. Ini adalah hukum makruh. Beza kita mengatakan kedepankan imam. Kedepankan imam dengan satu rukun fi'li haram, akan tetapi ke belakang ini imam dengan satu rukun fi'li makruh. Ini beza. Boleh insya-Allah? Baik. Barang siapa mendahului imamnya dengan satu rukun, maka disunahkan kembali menyesuaikan perbuatan imamnya bila hal itu disengaja. Apabila tidak sengaja, boleh kembali dan boleh terus dengan menanti imam. Nah, di sini ini mengatakan kalau sekiranya makmum ini dia tidak mengetahui, misalan imam ini dia menyangkakan imam sudah melakukan rukuk, maka dia pun melakukan rukuk. Selepas itu ternyata imam ini belum lagi melakukan rukuk, maka disunatkan dia kembali. Disunatkan kembali walaupun dia sengaja rukuk. Disunatkan dia kembali kepada qiyam. Tapi kalau sekiranya yakni dia terlupa, maka dia boleh memilih sama ada dia nak kembali kepada imam ataupun dia tunggu imam dalam rukuk. Ini kalau sekiranya dia terlupa. Kalau terlupa dimaafkan. Tapi kalau dia sengaja, maka lebih afdal dia meninggalkan rukuk ini. Maka dia kembali kepada imam. Maksudnya di sini adalah kedepankan satu rukun fi'li dengan imam tidak membatalkan salat. Penulis ini sedang menerangkan di sini adalah ini perbuatan seperti ini dia tidak membatalkan salat, walaupun ini perbuatan yang haram kalau ia melakukannya dengan sengaja. Tapi kalau dia melakukan dengan tidak sengaja, maka dimaafkan. Nah, muqaranah makmum bersamaan dengan imamnya dalam melakukan rukun-rukun fi'li. Demikian rukun qauli selain takbiratul ihram, hukumnya makruh. Sekarang penulis membicarakan masalah yang dikenali sebagai muqaranah. Jadi kita ada taqaddum, ta'akhur dengan muqaranah. Tiga yang ini keadaan. Taqaddum kita mengatakan makmum dia kedepankan diri daripada imam. Ini kita mengatakan haram hukumnya. Betul ke tidak? Situasi yang kedua adalah dia lambat. Yani imam ini sudah melakukan rukuk, dia masih qiyam. Imam ini i'tidal di rukuk. Ini makruh hukumnya. Situasi yang ketiga adalah muqaranah. Muqaranah maksudnya dia sama bersamaan imam. Imam rukuk, dia rukuk bersama imam. Nampak tak? Dia begini. Imam turun, dia pun rukuk. Ini muqaranah. Imam i'tidal dia ikut. Dia macam synchronize. Apa hukum ini? Batal ke tidak solat ni? Dia tidak ke depan imam, dia tidak ke belakang imam, tapi dia ikut bersamaan dengan imam. Ini makruh hukumnya. Ini adalah makruh. Melainkan kalau dia muqaranah pada takbiratul ihram, tidak sah salatnya. Yani imam mengatakan Allahu Akbar, dia sama-sama Allahu Akbar dengan imam dalam takbiratul ihram, bukan intiqal. Takbiratul ihram, batal salatnya. Yani salatnya tidak sah sama sekali. Itu sebab penulis ini yang mengatakan di sini, dia mengatakan muqaranah makmum dengan imamnya dalam melakukan rukun fi'li, demikian rukun qauli. Nanti dia akan bicarakan masalah rukun qauli. Rukun qauli ada khilaf sedikit. Selain takbiratul ihram, mengatakan selain takbiratul ihram. Apa maksudnya? Kalau dia bersamaan imam dalam takbiratul ihram, batal salatnya. Boleh insya-Allah. Tapi kalau dia bersamaan imam dalam rukuk, makruh hukumnya. Dia bersamaan imam dalam sujud, makruh hukumnya. Tasyahud, makruh ini hukumnya. Begitu juga yakni bersamaan imam dengan bacaan Fatihah, rukun qauli. Imam ini baca Fatihah, dia pun baca Fatihah. Imam ini baca Fatihah, dia pun ini baca Fatihah. Ini juga adalah perbuatan yang makruh. Begitu juga kalau imam belum lagi baca Fatihah, dia baca Fatihah.
Kalau imam ini belum lagi baca Fatihah, makmum ini membaca Fatihah. Ini adalah perbuatan yang juga ini yang makruh. Ini disebutkan di sini, beliau mengatakan sama ada rukun fi'li ataupun rukun qauli. Nah, demikian pula jika terlambat satu rukun yang sampai selesai imam melakukannya, atau mendahului imam dalam memulai melakukan satu rukun salat. Jadi kita ada tiga situasi. Tiga perkara yang makruh, satu haram. Apakah tiga perkara yang makruh? Yang pertama sekali, ke belakang imam. yakni imam sudah melakukan rukuk, dia belum lagi rukuk, imam i'tidal baru dia nak rukuk. Ini kita mengatakan makruh. Perkara yang kedua, muqaranah. Muqaranah, yakni maksudnya dia melakukan rukuk bersama imam. Dia melakukan rukuk ini bersama imam. Perkara yang ketiga adalah dalam masalah rukun qauli. Imam ini belum lagi membaca rukun qauli seperti Fatihah dan tasyahud, dia sudah yakni membacanya, maka dia telah mendatangkan satu perkara yang makruh. Satu perkara yang haram adalah kalau sekiranya imam belum lagi rukuk, dia rukuk, yakni dia kedepankan imam dengan satu rukun fi'li. Itu adalah perbuatan yang diharamkan, melainkan kalau dia terlupa, maka dia adalah perkara yang makruh. Nah, muqaranah dalam tiga bentuk itu bila sengaja dilakukan bisa menghilangkan fadilah jamaah. Jamaah tetap sah tetapi tidak mendapat pahala. Ini ada silap terjemahan ya. Jadi kita boleh kita cancel perkataan muqaranah di sini sebab penulis bukan membicarakan tentang muqaranah. Jadi kita hanya mengatakan dalam tiga bentuk itu. Boleh kita cancel perkataan muqaranah? Dalam tiga bentuk itu. Apa maksudnya dalam tiga bentuk? Dalam tiga situasi. Apakah yang dimaksudkan dengan tiga situasi tadi? Tiga situasi ini adalah taqaddum, ta'akhur dengan muqaranah. Tiga perkara. Yakni perkara yang pertama adalah kalau sekiranya dia lambat, imam seperti mana kita mengatakan, imam melakukan i'tidal, dia masih qiyam, makmum masih qiyam, ini adalah makruh. Begitu juga berkenaan dengan rukun qauli. Imam ini belum membaca Fatihah, dia baca Fatihah. Selepas itu muqaranah, yakni dia melakukan rukun bersama imam. Jadi dalam tiga situasi ini, jadi penulis sekarang dia mengatakan dalam tiga bentuk ini. Boleh insya-Allah. Nah, apa jadi? Dia mengatakan bila sengaja dilakukan bisa menghilangkan fadilatul jamaah. Kalau satu orang itu melakukan tiga perkara ini, dia telah melakukan perkara makruh. Apa natijahnya? Dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah. Yakni melakukan makruh dalam solat jamaah menghilangkan fadilatul jamaah. Boleh insya-Allah. Ini perkara kita nak kena renungkan sejenak. Kita nak renungkan sejenak. Melakukan satu perkara yang makruh dalam solat jamaah menghilangkan fadilatul jamaah. Sebagai misal, sekarang tadi kita mengatakan masalah muqaranah. Imam rukuk, makmum rukuk bersama imam, synchronize. Boleh faham insya-Allah? Dia synchronize begini, imam rukuk dia pun begini, dia turun sama. Imam sami Allahu liman hamidah, dia naik bersama imam. Ini apa hukumnya? Ini makruh hukumnya. Dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah dalam rukuknya, dalam i'tidalnya. Yakni seolah-olah dia solat sendirian. Jadi kita mengatakan perbuatannya adalah makruh dan dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah. Yakni seperti mana Nabi SAW mengatakan fadilatul jamaah solatnya 27 kali ganda kan, lebih baik daripada solat sendirian. Tapi kalau dia melakukan perkara seperti ini, dia tidak dapat 27 kali. Seolah-olah dia solat sendirian, munfarid. Tetapi hanya dalam bahagian yang dia melakukan makruh saja. Bukan maksudnya ke semua solatnya kita mengatakan dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah. Hanya bagi tempat yang dia melakukan makruh saja. Boleh insya-Allah? Boleh kita faham? Sama juga misalan imam ini rukuk, dia tak rukuk. Imam sami Allahu liman hamidah, baru dia rukuk. Ini kita mengatakan dia telah melakukan perkara yang makruh dan dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah. Di mana? Di mana dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah? Di rukuk.
Sebab dia tidak mengikuti sunnah dalam rukuk. Dia tidak rukuk bersama imam. Boleh insya-Allah. Sama juga kalau imam, misalan imam dah sujud, dia masih i'tidal. Imam bangun daripada sujud, baru dia sujud. Dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah dalam sujud. Jadi tiap-tiap kali dia melakukan amalan yang makruh, dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah dalam amalan tersebut. Jadi bukan maksudnya solatnya kita mengatakan daripada awal hingga akhir ini semua tak dapat fadilatul jamaah. Walaupun ada pendapat mengatakan sedemikian, akan datang penulis akan sebut. Itu ada pendapat keras sikit. Ada pendapat mengatakan satu makruh dilakukan, khalas dia ni solat munfarid terus. Apa tak? Kalau solat Jumaat, batal solat Jumaat. Nanti akan disebut beliau yang ini akan membicarakan pendapat tersebut. Tapi pendapat yang dhaif, itu bukan pendapat yang mu'tamad. Pendapat yang mu'tamad, dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah dalam bahagian yang dia melakukan perkara makruh saja. Jadi saya harap kita boleh faham insya-Allah. Ada siapa-siapa yang tak faham apa yang saya bicarakan? Semua faham insya-Allah. Baik. Alhamdulillah. Ya. Ini kalau dia masbuk, kalau dia makmum, dia baca lambat, dia diberikan 3 rukun fi'li. Ya. Tidak. Ini ada, yang itu ada keusulan. Kalau batil kira, kalau dia misalan imam baca terlalu cepat, makmum baca terlalu lambat, dia masuk bersama imam Allahu Akbar. Terus imam ini misalan baca cepat sangat, imam rukuk, dia masih iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Imam ini i'tidal sujud ini, dia masih Fatihah, dia diberikan 3 rukun fi'li. Selagi mana imam tidak naik kepada rakaat yang seterusnya qiyam, dia boleh habiskan Fatihah. Ini tidak ada masalah, dapat fardhu jamaah. Sebab ini ada keuzuran. Ini penulis membicarakan kalau dia tidak ada keuzuran, dia sengaja dan dia mengetahui hukum. Sengaja dan mengetahui. Dia sengaja. Ada orang yang begitu, wallahu a'lam. Dia memang nak lambat ke apa ke, maka dia tak dapat fardhu jamaah. Baik, teruskan. Jemaah tetap sah tetapi tidak mendapat pahala. Tidak mendapat. Di sini kita kena letak nota di sini ya. Kalau tak nanti kita salah faham pula. Maksudnya ini solat tak dapat pahala. Bukan maksud solat ni tak dapat pahala. Di sini dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah, tapi dia mendapat pahala atas solatnya. Apa bezanya kita mengatakan dia tidak dapat fadilatul jamaah? Adakah kita mengatakan dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah, dia tidak mendapatkan pahala solat? Tidak, dia mendapatkan pahala solat tapi dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah. Sebab fadilatul jamaah ini adalah perkara yang berbeza. Di sini penulis sedang membicarakan tentang mendapat fadilatul jamaah. Sebab dia telah melakukan perkara yang makruh, dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah dalam perkara yang makruh tersebut. Nah, kerana itu dosa atau kemakruhan meninggalkan jemaah bisa lepas kerananya. Ini kita nak kena, ini memerlukan syarah sikit ya. Nampak seperti satu ayat tetapi ada perkara yang perlu kita memahami ini apa maksud dia penulis di sini. Penulis ini mengatakan kalau kita mengatakan dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah, maka kita kena lihat kepada hukum solat jamaah. Adakah hukum solat jamaah fardu ain? Adakah hukum solat jamaah fardu kifayah ataupun sunnah muakkadah? Kita ada khilaf ini ulama, betul ke tidak? Al-Imam Ahmad bin Hanbal dia mengatakan solat jamaah fardu ain. Cuba bayangkan. Imam Ahmad bin Hanbal, mazhab Hanbali, ada qaul dalam mazhab Hanbali, mereka mengatakan solat jamaah fardu ain. Apa maksudnya? Yakni kalau satu orang itu solat ini sendirian tanpa keuzuran, maka dia berdosa. Dia berdosa. Sebab wajib dia melakukan jamaah. Tapi di Singapura saya rasa tak ada Hanbali ya. Hatta orang yang nak ikut mazhab Hanbali pun, dia dalam bab ini mungkin dia mengatakan tak apalah kita ikut Syafi'i. Betul tak? Sebab mazhab Hanbali ni dia agak keras sikit. Orang yang tak solat dengan sengaja kafir, boleh. Mazhab Hanbali kalau sengaja meninggalkan salat terus keluar pada agama Islam, murtad terus. Ini mazhab ini Imam Ahmad, yakni mazhab yang biasanya tak sembarang orang yang ikut ini mazhab ini. Itu sebab ramai orang yang ikut ini Hanbali, yakni mereka daripada kalangan ulama sufi. Sebab ini mazhab Hanbali ini dia agak keras sikit dalam beberapa perkara. Dalam mazhab Hanbali dia mengatakan misalan solat jamaah adalah wajib.
Kalau sekiranya kita mengatakan solat jamaah wajib dan orang ini dia melakukan perkara makruh dalam solat jamaah dan dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah dalam solatnya, dia berdosa. Apa sebabnya? Sebabnya syarat yang bagi solat jamaah adalah solat bagi solat adalah jamaah. Dia berdosa ke tidak? Ini yang dimaksudkan oleh penulis. Kalau sekiranya solat itu dianggap sebagai solat jamaah itu adalah fardu ain, maka dia berdosa dengan melakukan perkara makruh dalam solat. Apa sebabnya? Sebab mendatangkan perkara makruh dalam solat menghilangkan fadilatul jamaah, dan jamaah adalah wajib ke atasnya. Boleh kita faham insya-Allah? Ada siapa yang tak faham apa saya mengatakan? Boleh faham insya-Allah. Jadi ini adalah situasi yang pertama. Situasi yang kedua adalah kalau kita mengatakan fardu kifayah. Kalau kita mengatakan fardu kifayah, maka kifayah tidak diangkat dengannya sebab dia telah melakukan makruh dan disebabkan dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah dalam perkara tersebut, maka fardu kifayah tidak diangkat ini dengannya. Boleh insya-Allah boleh kita faham. Sebab dia sekarang solatnya sudah dikirakan sebahagian munfarid. Disebabkan bila dia melakukan perkara makruh ini pada bahagian solat tersebut dia seolah-olah melakukan solat munfarid, maka fardu kifayah tidak terangkat dengannya, melainkan ada orang lain yang melakukan salat jamaah. Fardu kifayah diangkat oleh orang lain tapi tidak diangkat olehnya. Tapi kalau kita mengatakan fardu ain, maka dia berdosa. Betul ke tidak? Sebab jamaah itu sendiri adalah wajib. Cuma kita menanyakan ini, kita dalam mazhab Syafi'i kita ada dua qaul berkenaan dengan salat jamaah. Qaul yang pertama mengatakan sunnah muakkadah, qaul yang kedua mengatakan fardu kifayah. Kita ada dua pendapat dalam mazhab ini al-Imam Syafi'i, dan kita ada khilaf ini ulama berkenaan dengan adakah salat jamaah ini fardu kifayah ataupun ini sunnah ataupun ini sunnah muakkadah. Tetapi kalau kita mengatakan dia sunnah muakkadah, ini situasi yang ketiga. Di sini kita mengatakan makruh saja. Makruh saja. Jadi kita berpegang ini kepada pendapat yang mengatakan salat jamaah sunnah muakkadah. Betul ke tidak? Itu sebab kita mengatakan makruh hukum. Dia telah melakukan satu perkara yang makruh. Boleh insya-Allah? Kerana itu dia mengatakan dosa ataupun kemakruhan meninggalkan jamaah bisa lepas kerananya. Boleh kita faham insya-Allah? Jadi ada tiga situasi. Sebab kalau kita mengatakan solat jamaah fardu kifayah ataupun fardu ain ataupun sunnah muakkadah, maka hukumnya berbeza. Kalau dia melakukan perkara yang makruh ini, dia boleh jadi dosa kalau dia i'tiqad solat jamaah itu adalah fardu ain, dan fardu kifayah tidak terangkat dengannya kalau dia i'tiqad solat jamaah itu adalah fardu kifayah. Tapi kalau sunnah muakkadah maka makruh. Nah, teruskan. Terdapat segolongan ulama yang menyatakan bahawa hilangnya fadilah itu baru terjadi dengan lepasnya makmum dari mengikuti perbuatan imam sehingga menjadi seperti solat munfarid. Ini yang pendapat tadi saya mengatakan agak keras sikit. Mereka mengatakan, sebagian ulama mengatakan dia terus jadi macam munfarid. Maksudnya semua fardhu jamaah semua habis kalau dia melakukan perbuatan tadi. Ini adalah pendapat sebahagian yang ulama. Cuba bayangkan satu orang yang misalnya dia kedepankan dirinya daripada imam ataupun dia kebelakangkan dirinya daripada imam yang misalnya, walaupun solatnya tidak batal, tetapi dia telah hilang fadilatul jamaah, ini kesemuanya, kesemua solatnya semua ini hilang fadilatul jamaah seperti solat munfarid, seolah-olah dia solat sendirian. Nah, teruskan. Dan tidak sah untuk Jumaah. Kalau dia melakukan solat Jumaah, batal solatnya. Boleh kita faham? Sekarang solat Jumaat, kenapa solat Jumaat kita mengatakan batal solatnya? Sebab solat Jumaat, syarat sahnya solat Jumaat adalah jamaah. Syarat sah solat Jumaat adalah melakukannya dengan jamaah. Tapi kalau jamaah ni sekarang kita mengatakan dia sudah menjadi munfarid, maka batal solat Jumaat dia. Boleh kita faham dia punya kait mengait? Wahai jemaah sekalian, boleh ya? Sekali lagi ya, sekarang mengikut kepada pendapat yang keras ini, saya mengatakan ini pendapat yang agak syadid. Apa pendapat ini mengatakan? Kalau dia melakukan satu perbuatan yang makruh dalam solat, dia menghilangkan fadilatul jamaah kesemuanya. Yang ini maksudnya solatnya sekarang sudah jadi munfarid.
Dia solat jamaah tapi tak dapat pahala jamaah. Seolah-olah dia solat sendirian, tapi dia solat jamaah. Tapi seolah-olah dia solat sendirian, tak ada pahala jamaah. Baik, ini akan menjadi masalah. Pendapat ini dia akan menjadi masalah kalau dia solat Jumaat. Kalau solat Zuhur, solat Asar, kalau kita mengatakan dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah, solatnya masih tetap sah, betul ke tidak? Tetapi kalau solat Jumaat ini macam mana? Solat Jumaat batal tu solatnya. Kenapa? Sebab solat Jumaat ini daripada syarat sahnya solat Jumaat mesti ada jamaah. Mesti ada jamaah. Tapi kalau jamaah dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah, hukumnya seperti solat munfarid, batal solat Jumaatnya. Ini yang penulis mengatakan di sini. Nah, teruskan. Dan tidak sah untuk Jumaat adalah belum jelas. Demikianlah seperti dijelaskan. Wahmun, maksudnya pendapat ini adalah pendapat yang lemah. Penulis mengatakan ini adalah pendapat waham. Yakni apa kita mengatakan bukan yakni mu'tamad dalam mazhab. Ini kalau mu'tamad dalam mazhab, masya-Allah, yakni kita tahu apa nak jadi banyak orang ini. Orang pun akan berjaga-jaga yakni salat. Imam yakni naik, imam turun rukuk dia cepat-cepat yakni. Betul ke tidak? Tapi ini kita lihat banyak ni jemaah ni biasa ni, hatta imam ni dah i'tidal ni dia masih ni nak habiskan surah ni. Ada orang ni misalan dia baca surah. Imam ni rukuk, dia nak habiskan surah. Mana lebih afdal, dia habiskan surah ataupun dia rukuk bersama imam? Rukuk bersama imam. Jadi sepatutnya dia tinggalkan surahnya. Tapi ada orang ni dia tak, mungkin dia tak faham ini masalah ini. Dia menyangkakan saya tengah baca wadduha setengah jalan, imam ni rukuk. Saya nak kena habiskan ini wadduha, tapi saya insya-Allah boleh catch up imam. Imam ini belum sujud, insya-Allah saya boleh. Nampak tak salah faham? Sepatutnya lebih afdal dia tinggalkan surah ini bersama imam. Sebab Nabi SAW memerintahkan kita ikut imam. Dan membaca kita surah ini adalah yang ini sunnah. Aywa, kalau pendapat ini yang ini nampak ni, yang ini banyak kita yang ini tidak mendapatkan fadilatul jamaah. Teruskan. Demikianlah seperti dijelaskan Az-Zarkashi dan lainnya. Al-Imam Az-Zarkashi membahaskan masalah ini dalam kitabnya. Yang ini mengatakan ini adalah pendapat yang lemah, tidak menjadi hujjah. Tidak menjadi hujjah. Nah, teruskan. Ketentuan hilangnya fadilah ini berlaku pada setiap kemakruhan yang bisa terjadi hanya dalam jemaah saja. Tidak akan terjadi di luar jemaah. Baik, ini perkara juga kita kena faham. Sekarang kita bila membicarakan melakukan satu yang makruh, ada perbezaan kita mengatakan melakukan perkara yang makruh, yang mana makruh tersebut bersangkut paut dengan solat jamaah. Ini yang penulis mengatakan menghilangkan fadilatul jamaah. Tetapi kalau sekiranya seorang itu melakukan satu yang makruh yang tak ada kena-mengena dengan solat jamaah, sebab melakukan perkara yang makruh dalam Islam banyak sekali. Satu orang yang misalnya makan bawang, saya memberikan misalnya, dia makan bawang, dia solat, lepas itu yang ini dia solat, dia makan bawang mentah, selepas itu yang ini dia pun tak bersihkan mulut dia Allahu Akbar. Ini makruh hukum ni, betul ke tidak? Adakah perbuatan ini menghilangkan fadilatul jamaah? Kalau kita mengatakan semua perkara yang makruh menghilangkan fadilatul jamaah, perkara yang makruh banyak sekali. Makan bawang yang ini makruh. Sebagian ulama kita mengkiaskan kepada rokok juga, betul ke tidak? Yang ni mereka apabila membicarakan tentang bawang, mereka mengatakan bawang sebab baunya. Sebab baunya. Begitu juga ini dengan rokok dan sebagainya. Sekarang kalau sekiranya seseorang melakukan sedemikian dan dia terus ini masuk ke dalam solat, dia tak bersihkan mulut dia. Beza kalau dia bersihkan mulut dia menggunakan siwak. Tapi ini maksudnya ada dia terus yang masuk ke dalam solat begitu saja. Adakah ini menghilangkan fadilatul jamaah? Ini tidak menghilangkan fadilatul jamaah. Apa sebabnya? Di sini penulis menerangkan. Sebab ini makruh ini dia tidak ada kait mengait dengan hukum ahkam solat jamaah itu sendiri. Sama juga dengan satu orang itu dia tengah tahan kencing, dia masuk solat, makruh, tapi dia tidak membatalkan fadilatul jamaah. Dia tidak membatalkan fadilatul jamaah. Apa sebabnya? Sebab dia merupakan satu yang makruh yang luar daripada solat jamaah. Yang luar daripada solat jamaah. Misalan kita mengatakan orang yang makan bawang ini, hatta kalau dia solat sendirian, makruh ke tidak makruh? Makruh. Jadi maksudnya perbuatan makruhnya tidak berkait dengan solat jamaah. Tapi beza dengan kita mengatakan satu orang dia rukuk sebelum imam. Ini bersangkut paut dengan solat jamaah.
dia melambatkan solatnya, imam ini rukuk i'tidal, dia masih qiyam, ini adalah perbuatan yang makruh yang bersekongkol dengan jamaah. Ini yang menghilangkan fadilatul jamaah. Jadi makruh terbagi kepada dua bahagian. Untuk kita faham ini dengan senang, makruh yang menghilangkan fadilatul jamaah dengan makruh yang tidak menghilangkan fadilatul jamaah. Baik, macam mana kita nak bezakan makruh yang menghilangkan fadilatul jamaah, makruh yang tidak menghilangkan fadilatul jamaah? Kita kena lihat, adakah makruh ini bersangkut paut dengan solat jamaah sahaja ataupun dia umum. Kalau dia adalah makruh yang hanya bersangkut paut dengan solat jamaah, baru kita mengatakan dia tidak mendapat fadilatul jamaah kalau dia melakukan perkara yang makruh tersebut. Seperti dia kedepankan imam, ke belakang imam, melakukan muqaranah bersama imam. Ini yang kita maksudkan dengan makruh yang menghilangkan fadilatul jamaah. Boleh insya-Allah? Baik, teruskan, kita ada lagi 10 minit lagi. Yang disunahkan bagi makmum iaitu hendaklah memulai melakukan sesudah imam memulainya, lalu imam selesai melakukannya sebelum makmum selesai. Nah, sekarang penulis menerangkan apakah sunnah dalam mengikuti imam. Apakah ini sunnah dalam mengikuti imam? Dia mengatakan sunnah ini bagi makmum adalah dia ikut ini kepada imam. Maksudnya bila imam melakukan rukuk, bila imam sudah sampai kepada had rukuk, baru dia turun dan dia rukuk bersama imam. Jadi maksudnya sebelum imam sampai kepada had rukuk, dia tidak melakukan rukuk. Bilakah dia turun? Di sini dia mengatakan apabila imam sudah mula melakukan rukun yang seterusnya. Jadi maksudnya bila imam turun dan dia melakukan rukuk, bila imam sudah rukuk, baru dia rukuk dan dia mendapatkan rukuk bersama imam. Ini adalah yang sunnah. Jadi maksudnya dia tidak melakukan rukuk immediately selepas imam turun daripada qiyam. Jadi dia tunggu sekejap. Jadi maksudnya bila imam sudah sampai kepada had rukuk, baru dia turun. Teruskan. Yang lebih sempurna lagi, hendaklah permulaan makmum melakukan itu setelah berhenti seluruh gerak-gerak pada imam. Yang ini maksudnya bila imam sudah mendapatkan tumakninah, ini lebih sempurna. Jadi kita ada beza di antara kita mengatakan imam telah sampai kepada had rukuk dan imam sudah mendapatkan tumakninah dalam rukuk. Di sini penulis mengatakan lebih afdal bila imam sudah mendapatkan tumakninah, iaitu maksudnya dia sudah, misalnya bila dia rukuk, dia sudah rukuk dan dia mendapatkan tumakninah dalam rukuk, baru makmum turun. Baru yang ini makmum turun dan mendapatkan rukuk bersama imam. Makmum jangan mulai melakukan sehingga imam telah nyata-nyata melakukan perbuatan solat yang baru dipindahi. Nah, jadi imam bila sudah melakukan perbuatan yang solat yang rukun yang seterusnya, baru dia turun. Imam apabila sudah meletak dahi ni misalnya sujud, baru dia turun sujud. Jadi maksudnya sebelum imam meletakkan dahi, dia tak turun. Jadi ini yang paling afdal. Jadi imam apabila meletakkan dahi, baru dia turun dan dia sujud bersama imam. Jadi dia memberikan misal selepas ini. Kerana itu makmum jangan membongkok dahulu sehingga imam telah rukuk dengan rata antara punggung dengan kepalanya. Jadi bila imam sudah melakukan rukuk, baru dia turun rukuk. Atau imam telah meletakkan keningnya di tempat sujud. Seperti mana kita mengatakan, imam sudah meletakkan dahinya di tempat sujud, baru dia turun sujud. Ini yang paling afdal. Apabila makmum bersamaan imam dalam melakukan takbiratul ihram atau tampak jelas imam melakukannya setelah makmum, maka solat makmum tidak sah. Ini seperti mana kita mengatakan muqaranah ini, kalau dia melakukan takbiratul ihram bersama dengan imam, solatnya yang ini batal. Tidak ada solat sama sekali. Imam ini Allahu Akbar, dia pun Allahu Akbar, ataupun yang ini imam belum takbir, dia dah takbir, makmum dah takbir. Ini tentu sekali tidak sah. Tidak sah solat makmum. Dalam hal seperti ini menjadi tidak mengapalah jika imam mengulangi takbiratul ihramnya dengan suara pelan dengan niat lagi, jika makmum tidak merasa mendahului takbir imam. Kadang-kadang makmum ini dia salah faham. Dia menyangkakan imam dah takbir. Dia menyangkakan ini imam ini sudah yang melakukan takbir.
Tetapi imam, misalan imam mungkin melakukan takbir, selepas itu dia silap, misalan dia belum takbir dengan sempurna, dia nak takbir yang kedua. Tapi masalahnya bila dia melakukan takbir yang pertama tadi, ada makmum yang dah masuk dalam solat. Ada makmum yang sudah masuk dalam solat. Maka dalam keadaan seperti ini dibolehkan bagi imam untuk melakukan takbir dengan senyap supaya makmum itu tidak dengar. Maka ini kita mengatakan dimaafkan bagi makmum, dan solat imam ini juga sah. Sebab ini takut ini ada kekeliruan yang boleh berlaku di kalangan makmum, dia melakukan sedemikian. Jadi di sini imam yakni dia melakukan takbir dengan senyap. Dia melakukan takbir dengan senyap sebab ini ada makmum yang sudah masuk ini ke dalam solat. Boleh kita faham insya-Allah? Kadang-kadang ini ada imam ini misalnya ini mungkin dia was-was, dia dah melakukan takbir, selepas itu yakni dibatalkan takbirnya. Makmum ini dekat belakang misalnya yakni sudah yakni melakukan takbir, maka dia melakukan takbir dengan senyap. Kenapa dengan senyap? Yakni supaya yakni makmum ini tidak keliru di belakang nanti. Kalau dia melakukan takbir dengan kuat, ada makmum ini menyangkakan mungkin ini takbiratul intiqal. Imam ini sekarang ini nak rukuk. Maka ini boleh menyebabkan kekeliruan, maka daripada jalan keluar dia boleh melakukan takbir dengan senyap. Boleh insya-Allah? Baik, teruskan. Tidak mengapa pula bila makmum bersama-sama imamnya dalam mengucapkan salam, dan jika makmum mendahului imam dalam membaca Al-Fatihah atau tasyahud. Dan selepas itu dia mengatakan berkenaan dengan masalah salam, imam mengatakan Assalamualaikum warahmatullahi, makmum mengatakan Assalamualaikum bersama imam. Ini tidak membatalkan salat, tapi perbuatan makruh seperti mana kita mengatakan. Tetapi dia tak seperti takbiratul ihram. Takbiratul ihram tadi kita mengatakan tidak sah salatnya. Kalau imam Allahu Akbar, dia Allahu Akbar bersama, tak sah salatnya. Tapi kalau imam Assalamualaikum warahmatullahi, dia pun Assalamualaikum warahmatullahi, muqaranah, ini tidak membatalkan salatnya, tapi perbuatan adalah makruh. Seterusnya penulis akan membicarakan tentang rukun qauli. Ini yang tadi kita mengatakan masalah rukun qauli. Makmum membaca Fatihah sebelum imam. Macam mana pula sekarang? Makmum membaca tasyahud sebelum imam habis tasyahud, makmum dah habis. Sekarang dia akan membicarakan perkara ini. InsyaAllah kita ada lagi 5 minit. Nah, teruskan. Dan jika makmum mendahului imam dalam membaca Al-Fatihah atau tasyahud, misalnya makmum telah selesai membacanya sedangkan imam belum memulai, adalah tidak membahayakan. Jadi antum tulis di sini, inilah pendapat mu'tamad dalam mazhab. Pendapat yang mu'tamad, solat makmum tetap sah. Yani misalan imam belum baca Fatihah, makmum dah baca Fatihah, dah habis Fatihah. Sebagai misal ya, misalan solat zuhur. Misalan kita solat zuhur, imam dengan makmum berdekatan, dan makmum boleh dengar bacaan imam walaupun dia solat seri ya, tetapi makmum boleh dengar bacaan imam. Misalan kedua-duanya masuk ke dalam solat, Allahu Akbar, imam membaca doa iftitah, makmum tak baca doa iftitah, makmum terus masuk Fatihah, dan dia tahu imamnya sedang membaca doa iftitah, dia sedang baca Fatihah, dia boleh dengar. Jadi bila imamnya habis iftitah, dia habis Fatihah. Sekarang ini dia telah membaca Fatihah, imam ini belum lagi start dari Fatihah. Dalam pendapat dalam mu'tamad, tidak membatalkan salat, akan tetapi lebih afdal dielakkan. Ini akan disebutkan nanti. Lebih afdal dielakkan. Apa sebabnya? Ada sebagian ulama mengatakan ia adalah perkara yang boleh membatalkan salat. Jadi lebih afdal dia keluar daripada khilaf. Tetapi pendapat mu'tamad mengatakan ia tidak membatalkan salat. Nah, teruskan. Pendapat lain mengatakan wajib mengulanginya bersama-sama imam melakukan. Yang ini maksudnya tidak sah Fatihahnya. Sekarang kalau dia imam ini baca doa iftitah, dia dah habis Fatihah dah. Imam habis iftitah, dia habis Fatihah, maka Fatihahnya tak kira. Dia nak kena ulang Fatihahnya sekali lagi. Dia nak kena ulang Fatihahnya sekali lagi, dan dia kena memastikan dia baca Fatihah di belakang imam, bukan yang di depan imam. Ini ada pendapat yang mengatakan sedemikian. Pendapat yang mengatakan sedemikian. Nah, atau yang lebih utama dilakukan setelah imam.
Menurut pendapat ini, maka kalau tidak mengulangi seperti dimaksud, maka solatnya batal. Solatnya batal kalau dia tak ulang. Kalau dia tak ulang Fatihahnya, batal solatnya. Ini adalah pendapat yang mengatakan sedemikian. Jadi insya-Allah saya rasa kita berhenti di sini sebab ni ada bahas sikit selepas ini. Kita 2 minggu tidak ada kelas sebab Masjid Abdul Razak akan mengadakan Maulid. Jadi kita tidak ada kelas pada saya rasa kelas ini mungkin kena 2 minggu. Kalau kita lihat Rabiul Awal sampai 12 Rabiul Awal, wallahu alam, Fatul Muin mungkin saya pun nak lihat kalender. Ala kulli hal, kalau 12 Rabiul Awal habis sebelum hari Selasa, maksudnya hari Selasa kita boleh ada kelas 2 minggu yang akan datang. Sama ada kita tak ada kelas 1 minggu ataupun 2 minggu. Begitulah ya. Ada siapa yang ada soalan sebelum kita tutup? Kalau tidak ada, kita boleh baca doa insya-Allah. Mungkin 1 minggu je. 1 minggu 1 minggu. Jadi minggu depan kita tidak ada. Ya. Kita terus doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana fa'alna bima hadaktana wa bi'alina ladina qawla. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa karabatin lana fi dinina ma nufuti unsa wa zakah Rabbi wa fiqna wa fiqhum lima ta'tali qawlana fi amalina wa fiqna halalan daima wa نحظى بالخير ونفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وبرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل دين قبل أن تأتينا رسل منون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله ترجى المصطفى دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صحب المصابيح اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك وحسبنا الله نعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا باننا اقترفنا واننا اسرفنا على لظى اشرفنا فتب علينا توبه تغسل لكل حوبه واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى رسوله نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه داد طش صحبي والحمد للإله في البدء والتناهي. الفاتحة. الله يتقبل الصلاة والدعاء إلى الرحمن والدنا ووالدكم وأماتنا وأماتكم وأمات المسلمين أجمعين. أن الله يتغشى برحمته والمغفرة ويختم لنا ولكم بالصبر خير وعافية وعافية وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ربنا تقبل معنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واختم بصالحات أعمالنا الهادي الله الكريم بفضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.